sing? Barry Kay, daripada brand Black Mamba. Okey, jom kita tengok kotak dia dulu. Kat atas ni ada nama brand Black Mamba. Kat bawah dia ada tulis Bottleneck LS02 dan kat atas ada barricade. Kat belakang ada gambar robot tu dan form jadi kereta dia. Ni sebelah tepi, ni pula sebelah atas dan belah bawah. Okey, jom kita buka kotak dia dulu. Wow. Okey, dia ada bagi manual book. Dalam buku ni dia ada ajar cara untuk transform dari mood robot ke mood kereta. Step by step dia korang boleh ikut kalau nak transform. Aku akan buat video lain untuk ajar transform dari mood robot ke mood kereta. Okey. So, jom kita buka ni dulu, plastik cover dia. Okey, first kita dapat apa ni, weapon dia. Macam pengisar, tapi jangan risau, benda tu tak tajam. Itu lembut dari getah, so tak bahayalah. Dan boleh pusing-pusing. Lepas tu kita dapat stand untuk weapon dia. So nanti kalau korang nak display, letaklah kat stand tu, cantik lah. Okay, next kita ambil robot dia. Kita tengok robot dia dulu. Oh, kepala dia ada warna silver, gold, mata dia merah. Dan ada metallic purple. Dekat bumper, dekat radio dia tu ada nombor, nombor kereta polis. Dan ada grill kereta polis. Ha, dekat apps dia tu besi. Kau tengok kaki dia. Ya, yang tajam kat bawah ni pun boleh spring, so tak bahaya, tak tercocok-cocok lah nanti. Dan kaki dia pun besi. Korang boleh tengok detail dia, memang kemas lah. Pelisan-pelisan dia tu sebiji macam dalam movie. Okay, tangan dia ni memang selalu tercabut sebab dia klik dekat ring. Tak ada masalah pun, just klikkan balik. Okay, untuk bahagian lengan ni dia ada cermin. Cermin ni warna smoke grey macam tu. Dekat backpack dia ada nombor dan ada siren polis, lampu siren polis tu. Ni kaki belakang dia. Okay, jom kita check artikulasi ataupun sendi-sendi yang boleh kita gerakkan. Kepala boleh rongak ke atas, tunduk setakat tu je. Boleh ke kiri sikit, ke kanan. Okay, itu je sebab, tapi dia ada ball joint lah untuk kepala. Dan untuk lengan boleh, dia ada ratchet joint. So boleh ke depan, ke atas, ke belakang. Bicep dia boleh pusing. Jari-jari dia boleh buka
Tapi yang untuk jari, tiga jari tu digerakkan sekali, dia bukan satu-satu. Yang belakang ni pun apa ni panggil, boleh buka, boleh gerak juga. Okay, untuk kaki kita boleh ke depan kan, ke belakang. Untuk bahagian lutut dia kita boleh straight. Dah boleh lipat ke belakang, tak banyak. Lepas tu je. Untuk kaki pula kita boleh ke kiri ke kanan sikit, ke depan, ke belakang tak boleh, dia lock macam tu. Ini untuk spike kaki dia, spring. Ok, sekarang aku nak ajar macam mana nak masukkan weapon ni dekat stand. Just slit je bahagian belakang tu dekat slot dia. Ok, dah macam tu je. Ok, so macam mana nak pasang weapon ni? Mula-mula kita kena cabut tangan dia dari rim. Hati-hati ya, sebab bahagian plastik ni mudah patah. Lepas tu korang kena turunkan cermin dia. Lepas tu lipat tangan tu masuk ke dalam dan lipat tayar ke belakang. Ok, macam tu. Dan tutup balik cermin tu. Make sure hati-hati ya, sebab dia banyak sendi-sendi yang kecil dan mudah patah. Ok, dah settle. Lepas tu korang ambil weapon dia ni, korang klikkan dekat bahagian lengan dia. Alright, dah siap. Ok, ni lah rupa bila pasang weapon tu. Memang pelik, tapi yelah, dalam movie pun macam ni. Untuk size comparison, aku compare dengan Aeris Nitrogen. Memang lebih kecil daripada Aeris Nitrogen. Ok, itu sahaja untuk video kali ni. Jangan lupa share, like dan subscribe. Thank you guys.